Sila, saya jemput Bagan Datuk untuk dan soalan tambahan. Walaupun soalan ini tidak kena mengena dengan Timbalan Menteri yang berkenaan, tapi kalau ada keperhatinan, sila jawab. Bahawa di dalam perancangan untuk menaikkan taraf semua IPD, Ibu Pejabat Polis Daerah dan juga balai-balai polis telah dilakukan dengan kaedah untuk pertukaran tanah, land swap. Kami mendapat tahu bahawa program land swap ini telah dihentikan walaupun ianya tidak melibatkan bajet daripada EPU. Maka dalam hal ini, kebajikan pegawai dan anggota polis akan terbantut kerana banyak di kalangan mereka yang bekerja, sama ada kaki tangan polis, pegawai dan kaki tangan awam yang bekerja di IPD dan juga di balai-balai, menghadapi permasalahan very basic requirement yang tidak dapat dilunaskan. Jadi apakah Timbalan Menteri Hal Ehwal Ekonomi mahu menyokong usaha untuk menjaga kebajikan pegawai-pegawai dan anggota polis melalui penaikan taraf ini? Terima kasih Bagan Datuk. Sila. Memandangkan soalan asal ditujukan kepada Kementerian Dalam Negeri, saya rasa lebih baik Kementerian Dalam Negeri menjawab soalan berkaitan. Baik. Tuan Speaker, Peraturan Mesyuarat 21-1A, pertanyaan-pertanyaan bolehlah diarahkan kepada Menteri Berkenaan dengan hal-hal yang dalam urusan jawatan mereka. Ya. Saya minta yang dipertua buat satu ruling. Sekiranya inilah contoh yang diambil, bermaksud esok mana-mana menteri yang jaga portfolio A, dia akan minta Timbalan Menteri daripada portfolio B untuk jawab. Apakah ini menghormati ahli parlimen? Ini seorang menteri pun tak ada. Serius, kerana berpandukan pada peraturan mesyuarat, mestilah orang yang pegang portfolio. Kata guna, dua-dua jawapan yang kita dapat tu, oh saya akan buat, saya bertulis, oh ini tak ada kemungkinan dengan kementerian saya. Jadi kalau macam tu, kita buang masa dalam parlimen. Minta ruling daripada Tuan Yang Dipertua. Terima kasih. Hitam, saya minta menteri di jabatan pada menteri untuk telefon. Datuk Yang Dipertua, sebenarnya kita tahu kita nak buat pembaruan dalam Dewan Rakyat ini. Tapi ini bukan satu contoh yang baik. Tidak sepatutnya dijadikan sebagai teladan. Saya tahu menteri dalam negeri dia perlu berehat, itu tak ada masalah. Tapi mesti ada timbalan. Kalau timbalan tak boleh datang, soalan jangan naik. Itunya, saya rasa tak boleh kita buat macam tu. Anggap itu sebagai satu presiden. Ini presiden yang tidak baik. Kita berasa duka cita. Tak sepatutnya berlaku. Tuan Yang Dipertua, buat saya menyokong Tuan Pertua supaya kerajaan mengambil serius tentang apa yang ditanya oleh kita dalam dewan ni. Terima kasih. Tuan Speaker, seolah-olah menteri-menteri tidak menghormati. Langsung. Saya faham apa yang dibagikan oleh Hitam. Saya minta ini menteri langsung tidak hadir. Ini bukan kali ini, baru banyak kali. Ya. Saya minta Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Ya. Datuk Yang Dipertua. Sejak semalam menteri, sejak hari itu lagi. Kosong dari menteri, di mana pergi? Ya, Datuk Yang Dipertua. Hari-hari pun tak ada. Mengikut convention untuk Dewan Negara, seorang ahli lain boleh tumpang tanya. Jadi dijawab oleh menteri yang tumpang jawab tak ada masalah. Tapi Dewan Rakyat mesti dijawab oleh orang yang bertanggungjawab terhadap portfolio itu. Kalau tidak, saya tanya sekali dia tak boleh jawab, kedua secara bertulis. Apa guna kita ada pertanyaan lisan? Itunya saya minta jasa baik Datuk Speaker buat satu ruling, minta school kerajaan ambil kira perkara ini. Kita ambil maklum yang Saya menyokong Hitam Tuan Pertua. Saya harap Tuan Pertua buat satu keputusan, buat satu ruling. Ini tidak boleh. Seolah-olah kita wakil rakyat sama ada dari sini, dari sana, tidak dihormati langsung. Rakyat ingin bertanya isu-isu semasa. Dalam saya mengambil ruling tadi boleh jawab oleh makan mana-mana gaji buta menteri. Ya. Kita bercakap dengan kerusi je lah. Saya ingin teruskan kepada Tuan Speaker dan penanya lisan. Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua. Saya
saya mohon bantu sikit, boleh? Cadangan sila, daripada menteri. Yang berhormat Air Hitam tu, saya rasa elok rujuk kepada speaker untuk bincang dalam chamber dan buat ruling kemudian. Baik, terima kasih menteri. Baik, terima kasih kepada Timbalan Menteri. Saya ingin meneruskan kepada pertanyaan yang ke-14, dipersilakan Yang Berhormat San Tubong. Saya berharap Menteri ada sini. Ada tak Menteri? Ataupun Timbalan Menteri menjawab soalan 14. I'm ready to face you. Ada. Okay, terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri San Tubong . Di atas soalan yang ditanyakan, soalan yang understandard lah. Soalan dia adalah minta supaya dinyatakan sama ada kerajaan akan menubuhkan jawatan kuasa atau badan atau mengarahkan program negara untuk mengenal pasti undang-undang digubal di Parlimen semenjak Ogos 63 yang mencabuli perlembagaan. Ini saya punya cara, jangan kacau lah. Menteri ini macam ni pula. IB, you are no longer minister. Diamlah. Jemaah menteri ada pada menteri September hadir macam ni pula lagunya. Khas kabinet. Yalah, tidak, untuk menyemak dan meneliti hak kerajaan negeri Sabah dan kerajaan negeri Sarawak di bawah janjian Malaysia 93. Terma rujukan bagi jawatankuasa khas kabinet tersebut antaranya adalah untuk mengenal pasti dan menyemak isu berhubung dengan pelaksanaan hak-hak dan kuasa autonomi Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sarawak berdasarkan Perlembagaan Persekutuan Perjanjian Malaysia 93 dan Report of the Intergovernmental Committee 1962 serta memperakukan syur berhubung dengan keperluan untuk memperbarui kerangka perundangan. Jawatan kuasa khas Kabinet bertanggungjawab untuk meneliti dan menimbangkan apa-apa cadangan berhubung dengan hak Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sarawak, antaranya cadangan untuk mengembalikan status Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sarawak sebagai rakan kongsi yang mempunyai sama taraf dengan pembentukan Persatuan Malaysia, cadangan pengubalan serta perlembagaan baru dan perkara-perkara lain yang berkaitan dengannya. Seterusnya, berkenaan dengan status pelaksanaan perkara di bawah devolution of power untuk Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sarawak seperti yang telah ditujui sebelum ini, khasnya untuk mengembalikan kuasa perlombongan dan pengedaran minyak dan gas kepada Sabah dan Sarawak dan mengembalikan pemilikan dan pengurusan Sabah Electricity Sdn Bhd kepada Kerajaan Negeri Sabah dan apa-apa perkara di bawah pelaksanaan devolution of authority kepada Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sarawak boleh diteliti dan dipertimbangkan semula oleh jawatankuasa khas kabinet memandangkan perkara ini merupakan keputusan dasar yang hendak diputuskan oleh kerajaan yang memerintah pada masa kini. Seterusnya, Yang Berhormat, pada 10 Oktober 2018, Jemaah Menteri telah meluluskan jawatankuasa khas kabinet yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad pada Menteri dan perkara ini sedang dalam tindakan kerajaan di mana pihak bahagian hal ehwal undang-undang menjadi urus setia kepada jawatankuasa khas tersebut. Jawatankuasa khas ini akan bersidang dalam masa terdekat. Untuk makluman tambahan juga, Yang Berhormat, ada 3 komiti telah dibentuk. Iaitu dipanggil pertamanya steering committee yang dipengerusikan oleh Prime Minister. Yang keduanya adalah technical committee yang dipengerusikan oleh Menteri Undang-Undang sendiri. Dan yang terakhirnya adalah working committee yang akan antaranya chairman adalah mereka yang pakar dalam bahagian perkara inilah. Jadi saya rasa sekarang itu sekian. Terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan telah tamat. Point of order. Biasanya Yang Mohamad, minta maaf saya bekas timbalan speaker dulu. Berdasarkan amalan Westminster, convention usage practices of the Dewan tu mesti dilaksanakan juga. Kalau soalan begini bangkit, saya diberi lagi peluang untuk menanya dalam soalan tambahan walaupun jam dah 12. 12 minit boleh. Baik. Tak apa, saya ambil ruling benarkan soalan tambahan satu lagi daripada Yang Berhormat San Tubong. Terima kasih. Saya menerima baik penubuhan jawatankuasa termasuk steering committee, technical committee yang bakal dibuat oleh ataupun telah dicadang untuk dibuat oleh pihak kerajaan. Tetapi apa yang saya sangsikan di sini ialah
apa nama dia punya representative dalam jawatan kuasa tersebut. Mengambil kira bahawa Menteri Undang-Undang sendiri dah mengatakan kita nak kembalikan status equal partnership tu, iaitu Sarawak, Sabah dan Tanah Melayu ataupun Melaya dalam perlembagaan. Yang berapa tahu perlembagaan mesti Melaya kan? Melaya. Jadi dalam keadaan semikian, komiti-komiti ini semuanya lopsider, semua daripada Semenanjung saja. Wakil kita dua orang. Jadi we will be out talk, we will be out get, voted, we will out everything. Jadi dalam keadaan semikian, itu yang perlu diseimbangkan. Pertama, yang kedua, soalan saya tadi, kajian khusus untuk menilik semula undang-undang yang mencabuli perlembagaan. Contohnya PDA 1974 tidak dapat kebenaran daripada Kerajaan Negeri. Kerajaan Negeri tak pernah meluluskan satu undang-undang untuk membiarkan PDA itu dilaksana dan melaksanakan convention law of the sea supaya mengencupkan kita punya continental shelf kepada tiga apa nama ni coast daripada 3 kilometer mile daripada coastline Sarawak. Ini mengincupkan territory of Sarawak, mesti dapat perundangan dan mesti dapat kebenaran daripada Sarawak. Jadi dengan sendirinya kita tak setuju dengan PDA ni, kena mencabuli perlembagaan. Begitu juga Gambling Act 1993 juga. Jadi banyak undang-undang telah dibuat dahulu daripada ini mencabuli perlembagaan. Ini yang saya nak tahu, berapa banyak undang-undang ni yang mencabuli perlembagaan Malaysia. Terima kasih Santubong. Okay, terima kasih kepada Yang Berhormat Sentubong di atas soalan tambahan yang ada standard lah. Salah tu, saya puji pun salah ke? Teruskan bagi jawapan. Saya nak beritahu kepada Yang Berhormat Sentubong tentang wakil-wakil itu, saya rasa kalau Yang Berhormat rasalah kemungkinan wakil-wakil itu masih lagi tidak apa ni menepati kehendak ahli parlimen Sabah dan Sarawak. You can apa ni dengan izin apa you can write to the kerajaan untuk membuat cadangan. Kami tidak ada masalah. Kami adalah kerajaan yang sentiasa mendengar suara-suara rakyat. Itu yang pertama. Yang keduanya, saya nak beritahu dengan Yang Berhormat, walaupun mungkin yang kita lantik itu contohnya dalam steering committee kita lantik di stamping yang dalam steering committee ni kebanyakannya dia panggil yang high level lah Termasuk kita hantar wakil daripada Yang Berhormat Ketua Menteri sama ada Sabah dan Sarawak. Walaupun mereka ini mungkin jumlahnya tidak ramai, tapi mereka inilah orang-orang yang boleh buat keputusan dan ada authority. Itu lebih penting daripada kita hantar bilangan yang ramai tapi kita hantar mereka yang tak boleh buat keputusan. That's why kita pilih orang-orang yang boleh buat keputusan, yang ada authority, boleh bagi final decision. Itu kepentingannya. Itu yang pertamalah. Yang keduanya soal tentang apa undang-undang bincangan perlembagaan, saya nak beritahu dengan Yang Berhormat. Yang Berhormat juga adalah latar belakang undang-undang. Kalau kita rasa mana-mana undang-undang ini bertentangan dengan perlembagaan, it is not you ataupun saya untuk tentukan benda ini bertentangan perlembagaan. We have to go to court to challenge. Undang-undang memberikan ruang untuk kita challenge benda itu di mahkamah. Gunakan peluang itu untuk challenge. Biar ada satu ketetapan oleh mahkamah bahawa ini bertentangan dengan perlembagaan. Saya harap Yang Berhormat boleh nasihatkan mana-mana pihak di Sabah dan Sarawak kalau merasakan ada pencanggahan dengan undang-undang atau perlembagaan, engage a lawyer, cari a good lawyer to challenge it in court, apa ni, dekat mahkamah untuk dapatkan satu keputusan yang mutamat supaya kes ini dapat digunakan sebagai rujukan masa hadapan. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Tuah, 21A. Saya serius dalam perkara ini sebab saya sudah 5 penggal jadi ahli parlimen. Perkara begini sebetulnya tidak seharusnya berlaku. Dan saya meminta sekali lagi meminta di pertua supaya membuat ruling. Sebab soalan-soalan daripada wakil rakyat ini soalan daripada rakyat. Baik, untuk kepentingan rakyat dan negara. Tuan Putra. Saya rujuk kepada Standing Order 24-1. Saya rujuk kepada Peraturan 24-1. This is my floor. Please sit down. Sila baca. Aturan 24-1. My floor. My floor. Sila baca. Kita batalkan. Sila baca. Diam.
Ahli yang berhormat, saya telah buat rujukan tadi untuk merujuk kepada satu perbincangan dalam jawatan kuasa untuk ya, merujuk. Saya terima dan saya juga melihat baru-baru ini Perdana Menteri saya telah buat keputusan Perdana yang berhormat. Menteri telah katakan. Membeli markah kepada menteri-menteri 40 hingga 45%. Jadi apakah dengan keadaan ini Perdana Menteri perlu kaji lagi markah-markah yang diberi itu mungkin diturunkan. Terima kasih. Sebab makin diberi 44%. Oh, dipetua, ya, masalah. Dipetua di bawah aturan 241. Mana-mana menteri boleh menjawab? Baik. Sila baca. Baik, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.